Bola sepak Liga Super. Menjelang pertemuan di antara Terengganu FC, TFC dan Johor Darul Takzim, JDT, Ketua Jurulatih TFC Irfan Bakti Abu Salim mahu pemainnya melupakan kekalahan 0-3 kepada Pahang minggu lalu dan sebaliknya fokus kepada lawan dari selatan tanah air itu malam ini. Tegas Irfan, dua perlawanan sebelum ini disifatkan sebagai isyarat amaran yang menuntut pemain kembali bangkit memburu kemenangan serta mempamer aksi terbaik di awal saingan Liga. Menjelang perlawanan menentang JDT malam ini, Irfan turut mengingatkan pemainnya supaya tidak leka dan tidak mengulangi kesilapan sama seperti dua perlawanan terdahulu. Kita tidak boleh leka lah dengan JDT nanti kerana JDT satu tim yang boleh dikatakan tactically mereka cerdik dan cepat. Walaupun bagi saya, saya buat masa sekarang ni, Pahang ada lebih sikit daripada JDT di segi permainan. Beliau berkata demikian ketika ditemui pada majlis pertemuan antara penaja kopi Super Jantan bersama pemain TFC di padang latihan TFC di Gong Badak, Kuala Nerus.